Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu sekali lagi dalam siri ingatan mesra, ingatan kasih sayang berkenaan dengan kepentingan kita berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditanya kepada daripada Salman Al-Farisi, mohon maaf, disebut dalam kitab Musannaf Ibnu Abi Syaibah daripada Salman qala, apa kata Salman, idza kana al-'abdu yazkurullaha fis sarra'i wa yahmaduhu fir rakha'i fa asabahu dhurrun fada Allah qalatil malaikatu sautun ma'rufun min imri'in dha'ifin fayashfa'una lahu. Cantik ya kata-kata ini. Dia menyebutkan bahawasanya apabila seseorang hamba itu berzikir, ingat kepada Allah, yazkurullah, seseorang hamba bila dia rajin sentiasa berzikir, ingat pada Allah, bila tu fis-sarra', pada waktu dalam keadaan dia senang, dalam keadaan dia selesa, tidak ada kesempitan, tidak ada kepayahan dan sebagainya, dia berzikir kepada Allah. Wa yahmaduhu fir rakha', dan dia memuji-muji Allah ketika dalam waktu yang senang. Banyak berzikir, zikir tu umum. Adapun hamdalah ni secara khusus. Jadi walhasilnya, ketika dalam keadaan tenang, dalam keadaan sehat, dalam keadaan damai, tenteram, dalam keadaan tidak ada kesibukan, dia sentiasa berzikir, memuji-muji Allah, bertasbih, bertahmid, bertahlil, berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa asabahu dhurrun, maka satu ketika mengenai ke atas dia oleh sesuatu kemudaratan. Kena musibah ke atas diri dia. Ketika mana dia ditimpa musibah ni tadi, yang waktu sebelumnya dia seorang yang rajin berzikir, ingat pada Allah, pagi, petang, siang dan malam selalu berzikir kepada, ingat pada Allah, sampai satu peringkat Allah uji dia, ataupun dia kena pada musibah tertentu. Jadi ketika dia kena musibah, fada Allah, lalu dia berdoa kepada Allah, dia minta, memohon kepada Allah supaya Allah tuangkan dalam hatinya kesabaran, supaya dia menjadi manusia yang insan yang redha, tabah, kuat hati dalam menghadapi ujian. Jadi dia merengek, dia merayu, merintih kepada Allah. Jadi bila si hamba ni tadi, yang waktu dia senang, waktu dia lapang, waktu dia sihat, rajin berzikir, ingat pada Allah, bila kena musibah dia berdoa kepada Allah, minta dengan Allah. Di waktu tu apa kata malaikat? Qalatil malaikah, maka malaikat berkata, malaikat ni mana ramai, bukan seorang malaikat. Tak berapa banyak malaikat mengatakan, apa kata malaikat? Sautun ma'rufun, ai hadza sautun ma'rufun, ini suara-suara ni suara yang dikenali. Barangkali suara yang sebelum ini suara yang banyak berzikir, ingat pada Allah. Malaikat dia malaikat dia kenal ni suara yang biasa berzikir pada Allah. Di saat ini dia sedang meminta-minta kepada Allah, memohon kepada Allah. Jadi malaikat dia kenal. Subhanallah. Ini kelebihan orang yang berzikir, ayahanda bonda muslimin dan muslimat. Qalatil malaikatu sautun ma'ruf, ay hadza sautun ma'rufun, ini suara yang dikenali, min imri'in dha'if, daripada seseorang yang keadaannya lemah. Biasa kan, bila kita ni didatangi dengan ujian, kadang-kadang kita rasa tidak kuat, diuji, dikenakan musibah, kita rasa lemah. Maka di waktu itu kita berdoa, minta dengan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kata para malaikat, ini suara ni Masya Allah, ini si fulan hamba suara ni yang biasa sering didengar, sebab sebelumnya dia memang seorang yang suka berzikir, ingat pada Allah. Kemudian fayashfa'una lahu, maka malaikat pun berdoa, malaikat memohon kepada Allah supaya disyafaatkan, supaya Allah menolong, supaya Allah Ta'ala membantu, supaya Allah Ta'ala memperkenankan doa yang didoakan oleh orang yang sedang ditimpa dengan musibah, yang mana sebelum daripadanya dianya adalah seorang yang rajin berzikir mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Inilah dia ayahanda bonda, kelebihan orang yang banyak mengingati Allah, orang yang banyak berzikir kepada Allah di waktu dia senang, di waktu dia lapang, di waktu dia keadaan tidak kesusahan, di waktu dia tidak keadaan diuji sebagainya, maka dia banyak berzikir. Bila waktu ditimpa musibah, dia terus berdoa, maka doanya Masya Allah, para malaikat kenal doa orang ini, orang yang rajin berzikir, dan malaikat pula rekomenkan, minta tolong. Malaikat suka untuk nak membantu, tolong supaya merayu kepada Allah agar orang yang berzikir ini diberikan pertolongan dengan kadar yang segera. Dan yang terakhir, perkongsian kali ini yang kedua, iaitulah ditanya kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Su'ila Ibnu Abbasin, atabkis sama'u wal ardu ala ahad? Adakah langit dan bumi akan menangisi di atas seseorang itu? Bila satu orang meninggal dunia, adakah langit dan bumi akan menangis? Kalau manusia tu, tu biasalah, terutama keluarga yang paling dekat, akan menangis, sedih. Tapi ini bumi dengan langit. Ditanya kepada Ibnu Abbas, wahai Ibnu Abbas, apakah langit dan bumi akan menangisi dengan kematian seseorang? Qala, jawabnya Ibnu Abbas, na'am, na'am, innahu laysa minal khalaiq ahadun illa lahu babun minas sama' au babun fis sama'. Kata Ibnu Abbas, tidak ada seorang pun di kalangan makhluk manusia ini, tidak ada melainkan bagi dia ada satu pintu, melainkan padanya ada satu pintu daripada langit, ataupun ada pintu di langit. Setiap orang di kalangan kita ni, saya, tuan-tuan, semua sekali, tiap-tiap kita ni ada pintu. Ada pintu daripada langit ataupun ada pintu di langit. Yang mana melalui pintu di langit inilah yas'adu fihi amaluhu wa yanzilu fihi rizquhu. Melalui pintu langit inilah amal ibadah, amal yang kita lakukan itu akan naik ke langit melalui pintu ini, dan daripada pintu ini jugalah turunnya rezeki kita daripada langit melalui pintu yang ada di langit ini. Fa idza matal mu'min, tengok, maka apabila mati seorang mukmin, apabila mati seorang yang beriman, tengok mukmin, mukmin yang beriman. Fa idza matal mu'minu, apabila mati orang beriman, bakat alaihi ma'adinuhu minal ard allati kana yadhkurullaha fiha wa yusalli fiha. Bila mati seorang yang beriman, maka seluruh isi bumi, daripada bumi ini, tempat yang dia berzikir, tempat yang dia berselawat, tempat dia semayang malam, qiyamul lailnya, munajat dan sebagainya, tempat seluruh khazanah bumi tadi tu, dia akan menangis. Dia akan menangis. Allahu Akbar. Bakat alaihi ma'adinuhu minal ardi allati kana yadhkurullaha fiha wa yusalli fiha. Bila seorang mukmin, orang yang beriman meninggal dunia, maka seluruh bumi, tempat yang dia tadi berzikir, tempat yang dia berselawat, beramal ibadah, dia berwirid, tempat dia semayang fardu ke semayang malam dan sebagainya, akan menangis. Bumi itu akan menangis. Menangis kesedihan di atas kematian seorang mukmin. Wa baka alaih, bukan sekadar bumi tempat dia berpijak, bumi tempat yang dia rumah, tempat yang dia berada, yang dia berzikir, yang dia berselawat,
yang dia sembahyang malamnya, sembahyang fardu sebagainya, wa baka alaihi, bahkan pintu yang selama ini, pintu yang langit, yang ada langit yang selama ini tempat naik amal ibadahnya dan tempat turun rezeki daripada langit melalui pintu langit ini, turut juga akan menangis. Turut juga akan menangis kerana sudah tidak ada lagi amal saleh yang naik ke langit melalui pintu tersebut, kerana orang mukmin, orang yang saleh mukmin tadi telah pun meninggal dunia. Masya Allah. Jadi itulah ayahanda bonda muslimin dan muslimat yang dihormati Allah sekalian, sedikit perkongsian daripada saya sebagai suatu rangsangan dan galakkan kepada kita, ayuh kita bersama-sama memperbanyakkan berzikir mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsiran, ayat Quran. Wahai orang-orang yang beriman, ingat dan sebutlah Allah dengan ingatan sebutan yang sebanyak-banyaknya. Kerana orang yang malas berzikir itu ialah orang munafik. La yadhkurunallaha illa qalila. Tidak, orang munafik ini tidaklah dia berzikir mengingati Allah melainkan sedikit sahaja. Jadi itulah sedikit perkongsian daripada saya. Tidak perlu kita panjang-panjang, cukup dengan tazkirah yang ringkas, ingatan yang santai-santai, tapi insya-Allah sampai. Carilah guru-guru yang boleh membimbing kita supaya dapat kita berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya hidup kita lebih bermakna, supaya apa? Supaya hidup kita lebih bermakna, supaya masa-masa yang kita lalui itu tidak ditersia-siakan, insya-Allah. Sekian dahulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.